Angular momentum quantum number L, the three-dimensional shape of the orbital. Sekarang kita akan cuba untuk melukis shape of orbital. Apabila L sama dengan kosong, ia merujuk kepada S orbital. Dan kalau kita tengok, nilai bagi N yang mungkin adalah 1, 2, 3 dan seterusnya. Bagi orbital 1S, dia adalah berbentuk sfera. Jadi kita akan lukis seperti bulatan. Dan untuk menampakkan dia adalah sfera, kita mesti letakkan paksi. Kita akan letakkan paksi X. Terusnya paksi Y. Akhir sekali kita akan letakkan paksi Z. Dan sekiranya kita cuba untuk melukis orbital bagi 2S, bentuknya juga sfera, tetapi kita akan lukis dengan saiz yang lebih besar. Kita letakkan paksi X, Y dan Z. Okey. Jadi kalau kita lihat untuk orbital S ini, dia hanya mempunyai one spatial orientation. Maka M-nya adalah kosong apabila L sama dengan kosong. Tapi apabila nilai L adalah 1, dia merujuk kepada P orbital. Untuk P orbital, bentuknya adalah dumbbell. Jadi kita akan ada orbital dumbbell pada paksi X. Jadi kita ada PX. Apa yang perlu kita lakukan adalah kita lukiskan dumbbell di atas paksi X dahulu. Okey. Ini adalah X. Dan seterusnya kita lukiskan paksi Y dan juga Z. Kita juga ada orbital P pada paksi Y. Jadi kita akan ada P Y. Maka kita akan lukis dumbbell di atas paksi Y. Seterusnya kita lukiskan paksi yang tidak terlibat, iaitu X dan Z. Dan akhirnya kita akan ada dumbbell pada paksi Z, iaitu PZ. Orbital P pada orientation Z. So kita lukis dumbbell di atas paksi Z. Dia ikuti dengan paksi X dan Y. Bagi orbital P, kita lihat ada 3 orientasi, iaitu pada dumbbell paksi X, Y dan Z. So kita ada 3 spatial orientation. Maka disebabkan itu, kita ada PX,
kita ada PY, kita ada PZ. Ini menunjukkan bahawa M kita boleh dapat nilai bagi M adalah positif negatif kepada nilai L. Jadi sekarang apabila L sama dengan 1, maka M-nya adalah daripada negatif 1 ke positif 1, so kita akan ada kosong. Jadi M adalah negatif 1, kosong, positif 1 yang merujukkan kepada 3 spatial orientation PX, PY, PZ. Apabila L sama dengan 2, dia merujuk kepada D orbital. Okey, untuk D orbital, N yang mungkin adalah 3, 4 dan seterusnya. Okey, kita ada paksi X, Y, Z. Okey, orientation yang pertama adalah X, Y. So, kita akan ada DX, Y. Orientation yang kedua, kita ada Y, Z. Jadi, kita akan ada DY, Z. Yang ketiga, kita akan ambil depan dan belakang, iaitu DX, Z. Seterusnya, kita akan ada orientation dx square y square, dan kita akan ada dz square. Untuk melukis orbital, shape of orbital dxy, lukiskan dahulu paksi yang terlibat, iaitu paksi X dan Y. Okey, di antara X dan Y ni kita akan lukis macam bentuk dumbbell, tapi akhirnya kita akan dapat bentuk clover leaf. Okay, ini adalah Y, ini adalah X. So, di antara X dan Y. Okay, paksi yang tidak ada, kita lukis akhir sekali, iaitu paksi Z. Seterusnya, kita ada DYZ. Kita lukis dahulu paksi Y diikuti paksi Z, dan di antara Y dan Z kita akan lukis clover leaf. Ya, ini kita macam dumbbell lah di antara Z dan Y, Y dan Z. Okay. Sekarang kita lukiskan paksi yang tak terlibat, iaitu X. Untuk DXZ, kita akan lukiskan paksi iaitu X dan Z. Dan kita akan lukiskan bentuk seperti dumbbell di antara X dan Z. Dan diakhiri dengan paksi Y. Bagi dx square y square,
kita akan buat seperti orbital P, iaitu kita akan lukis dumbbell di atas paksi X dan Y itu sendiri. Saya akan lukis dumbbell pada orientasi X. Saya lukis dumbbell pada orientasi Y. Dan akhir sekali paksi Z. Dan untuk dz square, saya akan lukiskan bentuk seperti dumbbell di atas paksi Z. Tetapi kita akan letak satu ring di tengah-tengah ni. Okey. Dan diakhiri dengan paksi yang tak terlibat, iaitu X dan Y. Dan kalau kita lihat orbital D has 5 spatial orientation. Iaitu D, XY, D, YZ, D, XZ, D, X square, Y square dan D, Z square. Maka kita boleh dapat nilai M adalah positif negatif bagi nilai L. Bagi orbital D, L adalah sama dengan 2. Maka kita akan buat negatif 2 ke positif 2. So kita akan ada negatif 1, 0, positif 1, positif 2. Maka nilai M yang mungkin bagi orbital D adalah negatif 2, negatif 1, 0, positif 1, positif 2. Bagi setiap orbital-orbital ini, dia akan boleh mengisi maksimum 2 elektron. Jadi, apabila DXY boleh mengisi 2 elektron, DYZ boleh mengisi 2 elektron, DXZ boleh mengisi 2 elektron, DX square, Y square juga boleh mengisi maksimum 2 elektron, DZ square boleh mengisi 2 maksimum elektron. Maka maximum electron occupied in d orbital adalah 10 electrons. Begitu juga dengan yang sebelum ini. Apabila kita lihat S orbital hanya mempunyai one spatial orientation, maka maximum electron in orbital 1s example adalah 2. Dan bagi maximum electron in P orbital adalah dalam PX2, PY maksimum 2, PZ maksimum 2, jumlahnya 6 elektron.